Oke, hari ini kita nak ambil kelapa ya. Boleh tak? Lagi sikit. Lagi sikit. Una. Lagi sikit, lagi sikit. Tadi macam boleh. Dia budak bandar lah, Bu. Yeay, jatuh. Yeay. Okey, dah. Lagi ke? Tak kerti lah, Mak. Mak gelak kan? Anda boleh. Bismillah, tangan baik. Lagi sikit. Mak, betul ke Mak? Betul ke Mak? Asal keluar air. Asal keluar air. Okey. Paling sini. Lagi satu step. Kita belah dia untuk bagi isi. Bismillah. Baik-baik. Alamak, salah aim. Katuk dia. Oh, lagi sikit. Lagi sikit. Taruh dulu parang. Agak dalam tengok ni. Masih tu. Dah terkena. Mana depan saya? Macam dia tutup dulu.